Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, saya coach anda daripada MT-UNJA-11. Nama saya Muhammad Afdhal bin Hassan dan saya berasal daripada Malaysia. Jadi, okey, sebelum kita meneruskan dengan video teaser kita hari ini, jadi kita akan pergi ke bahagian pertama. Jom. Jadi, okey, untuk pengetahuan kalian semua, Microsoft Whiteboard merupakan satu canvas digital digunakan untuk berkongsi idea, berkongsi kandungan dan juga berkongsi material. Jadi dia direka bentuk dan menyokong juga bersama dengan skrin sentuh dan juga pen digital. Pada awalnya Microsoft Whiteboard ini sebenarnya khas untuk aplikasi Surface Pro, tapi melihat kepada pendidikan pada zaman sekarang, pada masa sekarang, jadi dia boleh didapati di banyak platform. Jadi untuk mencuba aplikasi ini, kalian semua dikehendaki untuk login Microsoft Whiteboard menggunakan Microsoft account. Jadi ini saya akan tunjukkan pada bahagian yang seterusnya. Sebenarnya saya dah cuba banyak kali Microsoft Whiteboard ni dalam saya mengajar dan juga dalam saya membuat kerja. Jadi sebenarnya Microsoft Whiteboard ni memaparkan antara muka yang ringkas dan ada alat-alat yang gunakan yang membolehkan saya untuk melangkah. Daripada segi kelancaran, nampaknya masih banyak yang boleh saya gunakan. Okey, bagi saya sendiri, Microsoft Whiteboard sebenarnya merupakan satu alternatif yang baik untuk canvas digital. Sebenarnya macam-macam korang boleh buat menggunakan Microsoft Whiteboard ni. Korang boleh mengajar juga, boleh berkolaborasi, boleh juga macam buat group, boleh buat bekerjasama dalam group menggunakan Microsoft Whiteboard. Jadi macam-macam korang boleh guna. Nanti seterusnya saya akan tunjukkan Microsoft Whiteboard yang ada dalam Microsoft Team. Jadi memang direct daripada Microsoft Team. Sebelum saya, pada hari kejadian, saya akan tunjukkan aplikasi Microsoft Whiteboard yang ada dekat desktop. Okey, kita teruskan. Baiklah, pada bahagian kedua ini saya akan tunjukkan fungsi yang ada dalam Microsoft Team, iaitu Microsoft Whiteboard. Jadi di sini apabila saya nak share content, dia akan ada satu bahagian di mana dia akan ada Microsoft Whiteboard. Maksudnya masa kita present juga kita boleh share content berkaitan dengan Microsoft Whiteboard, ataupun kita berkongsi, berkolaborasi, ataupun kita sharing content. Jadi apabila saya tekan Microsoft Whiteboard ni, share content Microsoft Whiteboard. Okay, dia akan tunggu masa sekejap untuk sharing. Okey, di sini ada dua option, sama ada kita nak hanya kita saja boleh edit, dan yang kedua orang lain pun boleh edit. Maksudnya orang lain pun boleh berkolaborasi. Macam saya akan tekan yang kedua ini. So yang di dalam ni ada banyak tools yang ada. Yang pertama tools yang ada ialah pen. Jadi pen ni kita boleh lakar apa yang kita mahu. Segitiga, bulat, dan ada banyak lagi warna pen dia. Warna hijau pun ada. Okey, kita boleh tukar warna pen juga. Tukar warna kepada, contoh double click, kita akan tukar warna kuning, dan kita boleh ubah dia ketebalan. Contoh kita ada highlighter, kita ada pemadam, kita ada juga untuk texting. Hello. Dan sini kita boleh letak juga sticker note. Sticker note ni contoh macam hari ini saya ada tugasan. Yes. Kita boleh letak juga shape yang kita mahu. Seperti ada shape untuk anak panah, ada shape untuk segitiga, ada shape untuk
4 bulat, ada shape untuk segi 4 dan banyak lagi. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12 shape yang ada dalam ni. Jadi dalam Microsoft Teams juga kita boleh share konten berkolaborasi dalam Microsoft iPod. Tetapi tidak tidak banyak fungsi yang berada dalam Microsoft Whiteboard ni berbanding dengan Microsoft Whiteboard dalam desktop. Jadi itu saja pengenalan untuk Microsoft Whiteboard dalam Microsoft Teams. Baiklah, pada bahagian ini saya akan tunjukkan cara untuk menginstall Microsoft Whiteboard. Jadi, pertama sekali, cari Microsoft Store, klik Start menu dan type Microsoft Store. Dah, tak payah type habis pun tak apa, nanti dia akan cari the best match, cari carian yang terbaik. Jadi korang klik Microsoft Store, korang akan dibawa ke Microsoft Store. Di dalam aplikasi Microsoft Store ni, korang boleh lihat banyak lagi aplikasi-aplikasi yang lain. Ada yang percuma, ada yang korang boleh beli. Banyak, korang boleh explore sendiri nanti. Jadi, yang kedua korang kena sign in. Okay, sign in ke dalam, korang mesti menggunakan Microsoft account untuk sign in. Jadi saya dah sign in ni, jadi saya klik dan saya continue. Okay, masukkan password. Okay, apabila korang klik lagi ke atas profile ni, korang akan nampak okay, Microsoft Store dah korang dah log in Microsoft Store menggunakan Microsoft account. Jadi, yang ketiga, korang kena cari Microsoft Whiteboard. Cara cari adalah korang pergi dekat search box, search box yang ini, search, dan korang type Whiteboard. Dan akan keluar paparan hasil carian iaitu Microsoft Whiteboard. Korang klik Microsoft Whiteboard. Dan korang akan dibawa ke paparan carian untuk Microsoft Whiteboard. Dan apabila korang dah nampak Microsoft Whiteboard ni, Microsoft Whiteboard ni sebenarnya percuma dan tak payah bayar. Jadi korang boleh install directly. Jadi korang klik get untuk install Microsoft Whiteboard. Jadi ini adalah untuk verifikasi. Verifikasi. Jadi saya letak nama saya sendiri. Saya tak tahu lagi saya. Dan tekan next. Klik next ya untuk confirmkan. Jadi korang akan boleh install Microsoft. Baik, jika kita lihat sini daripada install, dia akan bertukar kepada launch. Bermaksud aplikasi Microsoft Whiteboard dah diinstall. Jadi kita padam ni. Kita juga boleh juga run Microsoft app daripada sini. Ataupun, okey saya tunjukkan cara lain. Saya klik padam. Saya cari Microsoft Whiteboard. Jadi sini dalam bash mesh korang akan nampak Microsoft Whiteboard. Jadi korang klik saja Microsoft Whiteboard. Okay, important update. Korang accept. Accept. Korang get started. Jadi korang akan masuk ke dalam aplikasi Microsoft Microsoft Whiteboard. Jadi korang boleh explore. Jadi ini yang kita akan guna dalam kamu semua akan guna untuk buat assignment kamu semua nanti.
Okey, itu saja untuk video teaser pada kali ini. Okey, jangan lupa untuk subscribe YouTube channel I-EduNet, follow IG I-EduNet dan juga like FB page I-EduNet. Okey, itu saja. Sekian, terima kasih.